Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua, berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin 134 September bersama saya Syahira Izatiah ke tajuk utama tengah hari ini. Pegawai komando MO terkena tembakan senjata ketika demonstrasi. Kebocoran gas amonia dua pusat peperiksaan UPSR baru dibuka saat akhir. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seorang pegawai komando dari Regimen 11 Grup Gerak Khas Maut selepas terkena tembakan senjata ketika demonstrasi di Kem Lok Kawi, Sabah pagi tadi. Difahamkan Major Zahir Armaya, 36 tahun adalah anak kepada pelakon E.R. Badul. Alirham yang cedera di bahagian badan menghembuskan nafas terakhir di Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu pada jam 9.20 pagi. Difahamkan tembakan yang terkena Allahyarham dilepaskan dari senjata MP59MM. Allahyarham bertugas di Kem Sungai Udang, Melaka. Dikatakan terbabit dalam demonstrasi sempena penubuhan markas lima brigade. Jenazah kini masih di Hospital Queen Elizabeth. Keluarga Allahyarham juga baru saja tiba di hospital untuk proses pengurusan pengebumian. Untuk rekod, Allahyarham mula berkhidmat dengan Angkatan Tentera pada 2002. Sementara itu Menteri Pertahanan dalam reaksi segeranya merakamkan simpati yang mendalam dan mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham. Beliau berharap keluarga Allahyarham tabah menghadapi suasana pilu ini. Kementerian Pertahanan juga menzahirkan simpati atas kesedihan ini. Beliau mengharapkan orang ramai tidak membuat sebarang spekulasi sehingga laporan bedah siasat selesai bagi menghormati keluarga Allahyarham. Dua pusat peperiksaan baru bagi 105 calon ujian pencapaian sekolah rendah UPSR di Melaka terpaksa dibuka di saat akhir berikutan penutupan tiga sekolah hari ini. Ia susulan insiden kebocoran gas amonia di sebuah kilang pemprosesan ayam di Merlimau semalam yang terletak berhampiran sekolah terbabit. Pengarah Pendidikan Melaka, Datuk Abu Bakar Sa'ari berkata ia membabitkan Sekolah Kebangsaan Paya Redan, Sekolah Kebangsaan Serkam Darat dan Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Ladang Serkam. Seramai 79 calon UPSR dari Sekolah Kebangsaan Serkam Darat dan 6 calon UPSR dari Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Ladang Serkam ditempatkan di pusat peperiksaan Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Mahkota. Manakala 20 calon UPSR dari Sekolah Paya Redan ditumpangkan ke Pusat Pemeriksaan Sekolah Kebangsaan Paya Dalam. Makluman terkini kita akan dapat daripada bomba sebab saya difahamkan malam tadi mereka telah lepaskan gas yang baki di kilang. Dan Alhamdulillah malam tadi hujan lebat. Jadi gas ammonia ni dia larut dalam air. Jadi mudah-mudahan kita harap besok kita boleh laksanakan perpisahan di tempat asal lah, seperti mana yang kita buat sebelum ini lah. Maksudnya kalau di SJKT Ladang Sekam di tempat masing-masing lah. Ha, uh, lah. untuk hari ini sajalah kita membuat perpisahan kita di sini, Seri Makota. Tinjauan kami mendapati peperiksaan yang bermula pagi tadi berjalan lancar dengan semua calon hadir menduduki UPSR seperti yang dijadualkan. Tapi tengok macam biasa tak ada dah macam ada kalutan macam tu, dah, kan? hmm. Lampak, macam pelayan, tu lah. nampak macam teratur dah, ah, teratur dah. Mungkin dari segi pendaftaran pelajar tu tak berapa ni kot. Tak berapa ramai. Mungkin rasa rasa ni kot. Tapi dari segi saya tengok kakak ni berjalan lancar dah. Hmm. Atas daripada sokongan guru-guru pun kan turun sekali padang kan. Untuk bersama dengan pelajar-pelajar yang memiliki perisaan, perisaannya. Kebocoran gas amonia itu berlaku di sebuah kilang pemprosesan ayam kira-kira jam 11.30 pagi semalam. Ia berpunca daripada salah satu paip di bahagian bilik sejuk beku berisi gas berkenaan mengalami kebocoran. Sementara itu, pasukan khas bahan kimia berbahaya Hazmat mengambil langkah proaktif melepaskan sisa bahan kimia itu ke udara malam tadi. Ia bermula sekitar jam 10 malam tadi bagi mengurangkan sakit baki amonia yang terperangkap di dalam kawasan kilang berkenaan bagi mengurangkan tekanan. Exko Permahan Kerajaan Tempatan Alam Sekitar dan Teknologi Hijau Melaka, Datuk Tekok Q berkata, pelepasan gas yang dilakukan secara berperingkat itu mengambil masa kira-kira 10 jam. Sebagai langkah mengelak berlaku pencemaran di kawasan kediaman penduduk, rondaan berkala setiap 2 jam pada radius 3km dari lokasi kejadian dilakukan bagi mendapatkan bacaan kandungan pencemaran. Dua pusat pemindahan sementara turut dibuka di daerah Jasin dan Melaka Tengah sekiranya ada penduduk yang terjejas. Sehingga jam 11.30 malam tadi, hanya 11 daripada 26 mangsa yang terjejas, ekoran insiden itu masih menerima rawatan di Hospital Melaka dan dilaporkan stabil. Berbaris dari kantin hingga ke hadapan bilik darjah sebelum ke Dewan Perperiksaan untuk memberikan ucapan selamat berjuang menghadapi UPSR. Itu antara situasi comel dan menarik perhatian di Sekolah Kebangsaan Taman Kepong, ibu negara. Murid darjah 1 hingga 5 mengiringi calon UPSR termasuk membawa sepanduk menyampaikan kata-kata semangat dan ucapan semoga berjaya. Menurut guru sekolah berkenaan Muhammad Azrul Qasim, perkara itu menjadi tradisi pihak sekolah untuk mengurangkan rasa gementar serta menceriakan situasi kepada calon yang menduduki peperiksaan. Itu salah satu cara daripada pihak sekolah untuk memberi semangat kepada mereka seperti kita tahu biasanya untuk peperiksaan besar macam ini murid akan rasa nervous. Jadi dengan cara itu kita dapat kurangkan tekanan terhadap mereka dan mereka lebih enjoy untuk menjawab soalan insyaAllah dapat membantu. Selain iringan kata-kata semangat, calon juga melakukan surakan motivasi bersama guru dan diperhatikan oleh ibu bapa bapa yang hadir untuk memberi sokongan. Ibu bapa yang ditemui pula mengakui mereka lebih gementar daripada anak-anak mereka yang dilihat tenang dan ceria selepas mendapat sorakan dan semangat. Hari ini tahun terakhir dia kat sekolah ni dan semoga dia buat yang terbaik lah. Kita semua doakan dia yang apa yang dia buat selama ni lah kan. Support ni. Saya dengan isteri saya lah daripada pagi kami yang nervous daripada anak kami yang lagi banyak nervous. Tapi macam mana pun kita telah do the best lah kan. Seramai 72 calon menduduki UPSR di SK Taman Kepung. 20,619 calon menduduki UPSR di 375 pusat peperiksaan. Tinjauan di Sekolah Kebangsaan Sultan Sulaiman Kuala Terengganu seawal jam 7 pagi semua calon kelihatan bersemangat dengan ditemani ibu bapa yang hadir sama memberikan kata-kata semangat. Ada juga yang bersuah foto bersama anak-anak, membaca surah Yasin dan berdoa beramai-ramai di dalam Dewan sebelum peperiksaan. Di negeri 90 1736 calon memulakan UPSR di 359 pusat peperiksaan. I want to get 6 A to make my parents proud and to actually make my family very happier about it. Uh, harapan saya harap-harap uh, uh, kalau bolehlah saya nak gembirakan ibu bapa saya untuk dapat 6 A. Uh, kalau saya uh, ah Kedah pula mencatatkan 32,163 orang calon menduduki perpisahan itu dengan 1,218 daripadanya dari sekolah swasta. Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Ismail Usman meluangkan masa meninjau persiapan dan memberikan kata-kata semangat kepada calon di Sekolah Kebangsaan Haji Muhammad Sharif. Hmm, banyak buat latihan, hmm, tak mengipun banyak. Lepas itu, um, buat latihan macam 24 jam itu. Hmm, apa? Kertas sebagai calon pada hari pertama bermula dengan bahasa Melayu pemahaman pada jam 8.15 pagi diikuti kertas bahasa Melayu penulisan pada jam 10.45 pagi. Pemilihan penerima Anugerah Sastra Negara ke-14 adalah berdasarkan merit dan diiktiraf oleh penggiat sastra. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik berkata, budayawan dan penyair Prof. Dr. Siti Zainul Ismail dipilih menerima anugerah itu yang membawa gelaran sastrawan negara kerana beliau bukan sahaja diiktiraf pada peringkat tempatan malah antarabangsa. Calon yang terpilih, tokoh yang terpilih apa itu adalah berdasarkan merit dan juga berdasarkan pencapaian yang telah Uh, beliau uh, dapat uh, lakukan dan ini telah diiktiraf oleh kebanyakan penggiat sastra oleh sastrawan negara yang ada dan oleh ramai pihak. Namun beliau berkata adalah perkara biasa sekiranya ada pihak tidak berpuas hati terhadap keputusan berkenaan. Bagaimanapun Dr. Mazli menyifatkan negara berbangga kerana memiliki bukan sekadar sastrawan tetapi juga budayawan dan pelukis. Beliau mengulas kenyataan penerima anugerah penulisan Asia Tenggara 2013 Muhammad Ghazali Abdul Rashid atau lebih dikenali sebagai Malim Ghazali PK yang mempertikaikan pemilihan itu semalam. Malim Ghazali mendakwa beliau menghidu penyelewengan membabitkan keputusan panel hakim memilih sastrawan negara sejak Mac lalu. Satu stesen cerapan indeks pencemaran udara IPU di Miri Sarawak kembali mencatatkan kualiti udara tidak sihat dengan bacaan melebihi 100 IPU. Sehingga jam 10 pagi tadi, stesen Cerapa di Bandar Biri mencatatkan bacaan IPU 152. Manakala dua lagi stesen sama di bahagian itu masih mencatatkan kualiti udara sederhana. Menurut Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Miri, Penguasa Kanan Bomba Lau Po Kiong, peningkatan bacaan IPU di stesen cerapan berkenaan disebabkan beberapa kejadian kebakaran terbuka di kawasan di Semurni, ladang persendirian di Tukau dan beberapa kawasan berdekatan kompleks Islam Miri serta Institut Perindustrian Miri. Selain cuaca kering, bara api yang masih terdapat di dalam tanah gambut di kawasan terbabit telah menyebabkan kebakaran berlaku semula. Selain sikap segelintir pihak yang tidak bertanggungjawab melakukan pembakaran terbuka. Lelaki warga Bangladesh ditemui maut selepas dipercayai ditikam suspek warga Indonesia di sebuah rumah di Petaling Jaya malam tadi. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Komisioner Muhammad Zani Cikdin berkata pihaknya menerima panggilan daripada seorang wanita memaklumkan kejadian terbabit jam 9.10 malam. Mangsa ditemui tidak sedarkan diri dalam keadaan berlumuran darah. Pemeriksaan mendapati terdapat beberapa kesan tikaman di belakang badan mangsa yang dipercayai menyebabkan kematiannya. Kejadian dikatakan berlaku ketika mangsa memberi minuman kepada kucing peliharaannya sebelum terkena suspek sehingga menyebabkan pergaduhan. Mengulas lanjut ACP Muhammad Zani berkata, pasukan forensik merampas putu rokok, sarung pisau, baju dan seluar selain menemui tiga cap jari di lokasi kejadian. Turut ditemui di dalam bilik suspek butiran lelaki dikenali sebagai Hadianto. Pihak polis kini giat memburu suspek yang juga dua beranak warga Indonesia disyaki terbabit dalam perkaduhan itu. Belanjawan 2020 mungkin menyaksikan kerajaan melaksanakan pengukuhan fiskal secara berperingkat. Ia bersandarkan prospek pertumbuhan yang lebih mencabar, namun ini tidak akan menimbulkan sebarang kebimbangan dari sudut penarafannya. Menurut Standard Chartered Global Research, terdapat ruang bagi Bank Negara Malaysia (BNM) untuk memperkemas dasar monetarinya bagi menyokong pertumbuhan. Sentimen pelabur untuk tempoh itu disokong kecairan tempatan yang mencukupi prospek dasar monetari yang longgar dan tekanan bekalan yang rendah. Firma penyelidikan itu berkata langkah-langkah perolehan baru itu sudah dilaksanakan dan akan membantu menangani kekurangan hasil disebabkan perubahan cukai. Sementara itu katanya projek infrastruktur mega yang dimulakan semula dijangka dapat memangkin pelaburan swasta. syarikat pengeluar produk kebersihan Vinda Group Southeast Asia memperuntukkan pelaburan lebih setengah bilion ringgit dalam tempoh lima tahun bagi menubuhkan ibu pejabat serantaunya. Presidennya Su Ting Ni berkata, fasa pertama membabitkan pembinaan gudang dijangka siap dan beroperasi pada 2021. Manakala fasa kedua dengan kemudahan pengilangan dan pusat inovasi yang pertama di luar China dijangka bermula operasi menjelang tahun 2023. after that, uh, the other administration will come in. We also have a focus group studies room. Those will come in later. So it's an ongoing process where we'll bring up the facility to the technology where we want it to be. Pusat serantau itu akan membangun, mengilang dan memasarkan empat kategori produk dan menyediakan perkhidmatan bagi pasaran Asia Tenggara selain menyokong jualan di lebih daripada 25 negara. besar impaknya. Pantas menampilkan proseding kemampuan. ini secara dalam kewangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Laporan antarabangsa. Rancangan Perdana Menteri Boris Johnson untuk membawa keluar Britain daripada Kesatuan Eropah EU tanpa perjanjian gagal selepas beliau ditewaskan oleh ahli Parlimen Britain usul yang dikemukakan oleh anggota parti pembangkang dan ahli parlimen dalam parti Johnson yang membantah menerima 328 undi menyokong berbanding 301 undi menentang. Susulan itu Johnson mengumumkan keputusan untuk mempercepatkan usaha mengadakan pilihan raya. Lebih tiga tahun selepas United Kingdom mengundi dalam satu referendum untuk meninggalkan EU, kekalahan undian itu menjadikan isu berkaitan Brexit tidak dapat diselesaikan. Johnson menegaskan rangka perjanjian pengunduran masih dalam rundingan. Namun sekiranya tiada persetujuan dicapai, Britain harus meninggalkan EU tanpa perjanjian. Baik, untuk perkembangan isu berkenaan kita bersama wakil dari meja antarabangsa, Laili Mulyati Alizam. Jadi Laili, apakah tindakan Perdana Menteri Boris Johnson selepas penggubal undang-undang Britain menentang rancangan beliau untuk membawa keluar Britain daripada EU tanpa perjanjian? Silakan Laili mengambil alih tugas sebagai Perdana Menteri. Pemimpin parti konservatif itu berdepan tentangan daripada anggota partinya sendiri. 21 anggota konservatif menyokong usul yang dikemukakan oleh parti pembangkang mereka termasuk beberapa bekas menteri yang secara tidak langsung ditendang keluar daripada parti konservatif ini bermaksud kerajaan pimpinan Johnson hilang majoriti di dewan rendah seterusnya beliau menyatakan rancangan untuk mengemukakan permohonan rasmi bagi mengadakan pilihan raya awal berikutan keputusan undian itu Johnson menyeru agar ahli parlimen menyokong rancangannya mengadakan pilihan raya awal Menurut sumber kerajaan, pilihan raya dijangka diadakan sebelum persidangan EU pada 17 dan 18 Oktober. Syairah. Adakah rancangan Johnson untuk berundur dari EU tanpa perjanjian akan memaksa blok berkenaan untuk mengubah syarat perjanjian pemisahan dengan Britain Laili? Okey, baiklah. Menurut pengkritik Johnson, itu mungkin tinggal impian sahaja kerana kedua-dua pihak sedang meningkatkan persediaan untuk perpisahan yang tidak teratur. Menteri Keuangan Britain semalam mengumumkan peruntukan tambahan 2 bilion pound untuk memperkasakan pasukan pengawal sempadan dan infrastruktur pelabuhan. Dokumen sulit rasmi kerajaan yang dibocorkan sebelum ini mendedahkan bahawa hampir 85% daripada truk yang menggunakan saluran utama masih belum bersedia untuk pemeriksaan kastam Perancis. Ini bermakna gangguan akan berlaku di pelabuhan dan dijangka berlarutan sehingga tiga bulan sebelum aliran trafik kembali lancar. Menurut Pakar Ekonomi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, eksport Britain ke EU akan turut menyaksikan kerugian berjumlah 16 bilion pound setahun. Baik, itu sahaja laporan saya daripada Meja Antarabangsa. Kembali kepada rakan setugas di Studio A. Syahira, silakan. Terima kasih Laili atas perkembangan itu tadi. Kita ke laporan seterusnya. Angka kematian disebabkan oleh taufan Dorian yang melanda Bahamas dilaporkan meningkat kepada tujuh orang. Bilangan itu dijangka bertambah memandangkan usaha mencari dan menyelamat kini diteruskan di kawasan terjejas. Taufan kategori 5 yang membawa angin selaju 295 km sejam turut memusnahkan kira-kira 13,000 kediaman. Landasan lapangan terbang antarabangsa Grand Bahama di Freeport turut ditenggelami air sekaligus menyukarkan operasi menyelamat dan saluran bantuan. Ia membadai kawasan pantai Kepulauan Abacos di barat laut Bahamas dan kini menghampiri Amerika Syarikat. Ratusan ribu penduduk Florida sudah diarahkan berpindah. besar impaknya. Pantas menampilkan proseding ini secara dalam kewangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Sukan, Pasukan bola sepak kebangsaan sudah pun tiba di Jakarta semalam menjelang pertembungan sensasi kumpulan G pusingan 2 kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 di antara Indonesia dan Malaysia malam esok yang tinggal kini hanyalah pelaksanaan perancangan perlawanan menghadapi lawan apabila turun beraksi di gelanggang Stadium Utama Gelora Bung Karno. Aspek keselamatan yang ketat serta langkah berjaga-jaga oleh pihak berkuasa mengawal pasukan kebangsaan di Jakarta membantu lagi persiapan Harimau Malaya skuad negara yang turun dalam sesi latihan pertama malam tadi dilihat tidak terganggu malah fokus dengan tugasan yang dibawa kali ini. Justru jurulatih Tan Cheho mahu pasukannya bijak menangani keadaan semasa perlawanan nanti seterusnya menyudahkan perancangan permainan yang diatur. Yang penting saya selalu mengingatkan pemain-pemain supaya apabila turun ke perlawanan we have to very focus tentang pasukan kita kerana kita tidak mahu gangguan psikologi daripada penyokong-penyokong tetapi saya rasa pemain-pemain saya dah biasa bermain dalam stadium yang ganda puluhan ribu penyokong Semuanya dalam keadaan baik sekaligus melancarkan persiapan yang dijalani. Tiada rungutan daripada pemain-pemain dan diharapkan situasi terkawal dapat diteruskan sehingga selesai aksi sulung kumpulan G itu. Uh, tak, setakat ini memang uh, kawalan semua okey dari hotel sampai ke stadium semuanya berjalan dengan lancar. Lah. Alhamdulillah. Ketika pemain-pemain badminton dunia sibuk memburu slot automatik ke Temasya Sukan Olimpik Tokyo 2020, penganjur Liga Penganjur Liga Profesional Badminton Negara Malaysia Purple League MPL memutuskan untuk menangguhkan seketika saingan badminton Purple League dan memilih saingan Purple League Junior 2019 sebagai pertandingan utama tahun ini. Walaupun Purple League Junior dijangka berdepan kesukaran terutamanya dari segi Walaupun People's League Junior dijangka berdepan kesukaran terutamanya dari segi sambutan penonton, MPL percaya saingan di peringkat junior juga akan tetap mempunyai daya tarikannya yang tersendiri. Saingan badminton People's League Junior 2019 buat pertama kalinya akan mempertandingkan tiga divisi utama. Division 1 dan 2 sebelum ini disertai pasukan-pasukan remaja dari asal Tenggara dan pasukan-pasukan negeri. Division 3 yang baru diperkenalkan tahun ini pula akan memberi peluang kepada pasukan-pasukan baru untuk mengetengahkan bakat pemain muda masing-masing. was are of, uh, of Tournament Exposure of So, we welcome any kids in Malaysia that feels they are good, they are 面装，的提升去。 Dalam perkembangan lain, saingan Purple Junior tahun ini akan dikenali sebagai Aeon Credit Purple League Junior 2019. Aeon Credit dan MPL telah menandatangani memorandum persefahaman MOU yang tadi bagi menzahirkan komitmen jangka masa panjang kedua-dua pihak dalam menjalankan program pembangunan badminton di Malaysia. Saingan badminton peringkat junior ini akan membuka tirainya pada 7 sehingga 8 September ini di Sports Arena Falim Ipoh dan pusingan akhir dijadual berlangsung pada 19 sehingga 20 Oktober di Sports Arena Sentosa, Kuala Lumpur. Sekian paparan buletin 130 kami tinggalkan anda dengan suasana menarik sekitar UPSR di seluruh negara. Namun sebelum itu saksikan dahulu segmen BU Extra. Saya Syahirah Izzati Yaqub. Salam hormat dan assalamualaikum. untuk membantu meningkatkan kualiti kesihatan pada tahap optimum. Platinum Drink antara minuman tambahan berkualiti premium yang boleh menjadi pilihan. Platinum Drink boleh membantu membekalkan tenaga yang berpanjangan dan menjaga kecergasan tubuh badan. Sebagai peneraju dan perintis jus kesihatan yang diyakini, Platinum Drink mendapat penganugerahan dari Super Brands Malaysia, satu pengiktirafan kualiti produk yang terbaik. Platinum Drink formulasi tanpa gula menjadikan ia sebagai minuman tambahan yang sesuai diamalkan oleh semua lapisan masyarakat. Pengambilan Platinum Drink dapat membantu memberi tenaga tambahan dan meningkatkan mutu, tahap serta taraf kesihatan seseorang. Sehingga hari ini, ramai yang telah mengamalkan Platinum Drink mendapat manfaat serta maklum balas yang baik daripada pengambilannya secara teratur. Selain Platinum Drink, Pia Asia turut memasarkan jus khasiat lega yang menggabungkan herba-herba Nusantara seperti bawang putih, lemon, halia, cuka apple, madu, cekur, peria, durian belanda dan tujuh langit. Antara khasiat bahan-bahan ini membantu mengembalikan kesegaran tubuh dan membuang lebihan angin serta kolesterol dalam tubuh. Mengetahui kebaikan cuka epal yang baik untuk kolesterol serta hasiat bawang putih yang dapat membantu membuang lebihan angin dalam tubuh badan, v Asia telah mencipta jus hasiat lega yang menggabungkan hasiat cuka epal dan bawang putih bersama lemon, madu dan juga halia. Pengambilan dua sudu jus hasiat lega secara teratur pada waktu malam sebelum tidur cukup memadai untuk merasai kebaikannya seawal pengambilan.